Waktu sejuk macam ni, best kan minum air yang panas-panas kan? So, Ellie akan tunjukkan 3 cara untuk buat hot chocolate. Kita mulakan dulu dengan cara yang paling mudah sekali. Okey, mula-mula kita akan panaskan dulu kita punya pan kita. Bukan apa, buat hot chocolate ni atas dapur lagi cepat. Kemudian masukkan sedikit susu. Untuk resepi ni dia pakai susu full cream Lepas tu kita masukkan cocoa powder. Sedikit gula. Dan sedikit garam untuk naikkan rasa sikit. Untuk serbuk coklat tadi tu kan, Ellie pakai unsweetened Sebab kalau pakai yang memang dah ready made macam tu, dia dah manis. Sebelum kita hidang tu jangan lupa untuk rasa dulu ya. Okey dah ni. Kalau korang suka lagi pekat, boleh biarkan dia pekat sikit. Tapi okey dah ni. Nampak tu. Angkat api pula. Okey, sediakan gelas kita. Dan penapis. Dan tuangkan. Allah, tumpahlah pula. Alah, tumpah juga. Tak apalah. Okey. Dah siap resepi pertama. Jom kita buat yang resepi kedua pula. Okey, resepi seterusnya sama juga. Kita panaskan pan kita. Masukkan kita punya susu. Sama juga, full cream. Kemudian masukkan krim masakan. Yang ini nak buat lemak ni. Sedikit cocoa powder. Sedikit gula atau pemanis. Sedikit garam untuk sedikit rasa. Dan kita akan letakkan sedikit coklat. Seeloknya lah. Coklat ni kena cincang. Tapi malam-malam ni malas lah. Kita nak cepat je kan. So, dia patahkan je macam ni. Okay. Ambil kau. Satisfying sangat buat benda Allah ni. Okay. Dan kacau. Untuk yang coklat kan. Kalau kata korang tak suka manis sangat, pakai yang dark chocolate. Tapi dia pahit sikit lah. Kalau kata korang suka yang manis-manis macam tu, pakai milk chocolate. Nak sedang-sedang pakai semi-sweet chocolate. Kita memang akan masakkan yang kedua ni lagi lama. Sebab kita nak dia betul-betul pekat tau. Pekat macam ni tau. Nampak tu. Sampai dia punya bubble-bubble tu kalau nak naik tu nak pecah pun macam susah. Macam tu. Alright. So boleh angkat daripada api. Okey, yang kedua dah siap dah. Jom kita buat yang ketiga pula. Okey, yang last kali ni simple je. Rasanya semua pun tahu. So, masukkan sedikit susu pekat. Alah, selalunya lah kau. Sedikit Milo. Dan air panas. Kau kacaukan dia. Asal buat Milo ni memang Ellie akan teringat dengan arwah nenek Ellie. Asal datang je rumah mesti dia buat Milo. Untuk resepi Milo memang Ellie tak pakai susu cair sebab nak kurangkan gula. Milo tu pun dah ada gula. Jadi kurang-kurangkanlah gula dalam minuman korang tu ya. So itulah dia 3 cara untuk buat hot chocolate kita. So mana satu yang sedap? Jom kita try. Okay, so sekarang ni kita akan rasakan 3 hot chocolate ni dan tengok yang mana satu yang sedap. So, supaya Ellie tak bayar seorang-seorang, syok sendiri kan. Ellie jemputkan seseorang lah untuk testkan kita punya hot chocolate ni. Okay, so you rasa semua. Lepas tu you cakap mana you suka. So pada pendapat husband Ellie, dia suka yang ini. Cuma dia kata
pekat sikit. So kalau katalah dia pekat sangat, korang tambahkan sedikit lagi susu tau. Yang jenis yang kedua ni, bila dia sejuk kan, dia memang mudah untuk pekat tau. Nampak tu. Kalau dia pekat sangat macam ni, apa yang korang boleh buat, korang tuangkan sedikit susu. Lepas tu kacaukan dia supaya dia tak berapa pekat sangat lah. Kalau kata korang nak dia lagi cair, tambahkan susu lagi, tak ada masalah. Sampailah kepada konsistensi yang korang suka. Okay? Sekarang ni Ellie pula yang cuba Ellie pula suka yang ini. Bagi Ellie semuanya sedap, tapi itulah macam contohnya suami Ellie suka yang ini, Ellie pula suka yang ini. Kemungkinan besar korang suka yang biru ni kan. Kalau katalah korang nak upgradekan lagi korang punya hot chocolate ni, letakkan krim. Oh lala. Nah, letakkan sedikit serbuk coklat. Malam-malam minum tak apalah, sekali-sekala kan. Okay, harap korang sukalah resepi kali ni. Dan selamat mencuba. Bye-bye.